美国司法部寻求充公一马发展公司40亿令吉亏空资产事件持续发酵，动向备受关注的首相呢，多斯里纳吉今天强调，政府高度关注此事，促请任何被列入美国调查名单的当事人必须采取行动证明自身清白，以便立证政府没有滥用人民公帑。同时强调，政府会全面配合司法机构的调查，相信不久后真相就会水落石出。Sebab tu bila keluar laporan DOJ, Jabatan Kehakiman, kerajaan tetap memandang berat atas perkara ini dan mahu supaya siapa yang dinamakan itu ambil tanggungjawab, bersihkan nama mereka, pastikan tak ada wang rakyat disalahgunakan. Inilah prinsip kita. Dan kita harap lambat laun kita akan tahu kebenarannya, dan dalam pada itu marilah kita jangan terlalu terbawa-bawa dalam soal ini, kita buat urusan kita。也是财政部长的纳吉今早在移交朝圣录取信仪式上致辞时强调，一马发展公司至今已经拨出数亿令吉推动各种社会福利计划，但还是常常沦为外界攻击的对象。他以一马公司拨出1040万令吉协助朝圣基金活动为例，强调政府所做的每一件事情只是要妥善照顾人民财产。他指出，政府正努力改善一马公司的经营模式，并有信心一马公司将在不久的将来茁壮和稳固的成长。